saya juga agak buntu dan bingung dan mungkin tak cukup pandai untuk membaca kenapa Datuk Seri Anwar Ibrahim macam relax. Sebab I really don't get this. Timbalan Perdana Menteri anda 2 hari lepas telah berucap mengatakan kalau nak pecat je lah. I mean that's heavy, you know. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke episod 206 KS bersama dengan saya KJ. Saya Syariel Hamdan. Syariel, kita sekarang ni tengah sibuk berkempen ataupun parti-parti yang bertanding tengah sibuk berkempen di pilihan raya Negeri Sembilan. Dan kita melihat konfigurasi ataupun formula di Negeri Sembilan ini sangat-sangat berbeza daripada pilihan raya Negeri Johor. Tapi sebelum tu KJ, takziah kepada kedua-dua kita lah kerana pasukan kita tidak memenangi Piala Dunia. Oh, Piala Dunia, ya. Tapi tahniah juga KJ. We got to the Argentina. final though. I mean, Yeah, there's a big difference. I know. Yeah. Apa pandangan KJ tentang 20 minit, 30 minit terakhir England tu? Sebab analisa semua tengah marah dengan Thomas Tuchel kerana dia kembali kepada era Southgate. Yeah. I mean, saya rasa benda tu quite obvious lah. Mana dia risk averse, dia cuba untuk mempertahankan kedudukan, dan saya rasa you don't really do that with half an hour on the clock. You don't do that. Dan saya rasa juga kadang-kadang anda menjadi victim of your own success in a sense, because dia menggunakan strategi atau taktik yang sama dalam 2 game sebelumnya. Jadi dia berjaya menggunakan taktik itu dengan Mexico, dan dia berjaya juga dengan Norway. Jadi ada reflux mungkin untuk buat benda yang sama. Tetapi dia lupa yang Argentina menang 3 kali comeback. Yes, Argentina ada rekod comeback. Jadi penting untuk dalam dunia bola sepak dan mungkin juga dalam dunia lain untuk kita tak terlalu terikat dengan formula yang telah berjaya sebelum ni, kerana kena berubah mengikut situasi. Tapi Piala Dunia tu secara keseluruhannya I enjoyed it. It's quite entertaining. Perlawanan dia semua agak menarik dan jurang antara pasukan pun semakin menurun. But speaking of sticking to formulas, Spain stuck to formula and it worked. Saya rasa antara pasukan yang tidak mempunyai breakout bintang, breakout star, tetapi telah berjaya menunjukkan satu semangat pasukan yang tinggi, tactical nous yang tinggi. Manager pun telah membimbing pasukan ini daripada umur bawah 19 tahun hingga generasi dah menjadi pemain dewasa. And you know, I was watching the final as a Argentina supporter, and bila dah masuk ke extra time, I actually wanted Spain to win because as a football fan, because if it went to penalties, I think Argentina would have won. And it would have been so unfair. And there was a last minute chance yang Messi crossed on the 6-yard box. And then you're wondering why they didn't do that for the last 115 minutes, right? Tetapi saya risau untuk Spain, because if it went to penalties, knowing Argentina's luck, they would have won. Dan saya rasa itu agak injustice lah, because I mean, they lost the game. Being a fair football fan, although Argentina fan, they didn't show up. They didn't show up. And then banyak konspirasi lah sekarang ni. Apa yang, I don't know if you've heard some of the conspiracies. What? The most wild one yesterday was saying that sebab pada perlawanan separuh akhir tu, ada satu banner yang dikeluarkan oleh pemain Argentina, Malvinas, Falkland Islands adalah milik kami, bukan England, yang baru ditewaskan atas padang bola sepak. And of course, itu adalah kenyataan politik yang boleh mengundang kepada tindakan FIFA. So the conspiracy theory, you know, lose or you be suspended for 10 years. I mean, stuff like that lah. But anyway, Messi probably kemungkinan besar adalah menutup tirai kepada kerjaya ataupun kejayaan antarabangsa dia.
but nothing to be ashamed of. Still No. dragged his team to the final. Yeah. And Spain, I think ini adalah bukan hanya pasukan menang pada Piala Dunia, but I think this could be a dynasty. Could be a Spanish team that will last for another one cycle lah. Yeah. And they already Euro holders, Champions, Euro champions. Yeah, The next one, let's see whether they win again. Yeah. Okay, back to Negeri Sembilan. Yeah. So Syaril, Negeri Sembilan ni dia ada konfigurasi yang baru dan konfigurasi yang bagi saya a long time in the making lah. Ramai yang telah meramalkan konfigurasi ini akan datang at some point or another, dan akhirnya telah pun sampai. Dan konfigurasi yang saya maksudkan ini adalah kerjasama antara PN, Perikatan Nasional dan Barisan Nasional. I suppose we have tried every other configuration di Malaysia, sama ada solo, BN ataupun pada pilihan raya negeri tahun 2023, ada kerjasama antara BN dengan PH, dan ini mungkin konfigurasi yang the last configuration that has not been officially tried. Dan kita melihat bahawa kali ini ada konfigurasi tersebut di mana Barisan Nasional daripada 36 kerusi Dewan Undangan Negeri di Negeri Sembilan ni bertanding hanya 25, dan Perikatan Nasional bertanding di 11 kerusi Dewan Undangan Negeri. Tidak ada pertembungan. So untuk observer politik ni, bila tidak ada pertembungan, of course dia ada some form of understanding ataupun persefahaman seperti mana yang disebut oleh Datuk Zahid, pengerusi Barisan Nasional. Pakatan Harapan pula bertanding di kesemua 36 kerusi, 18 PKR, 11 DAP dan 7 amanah, yang memainkan peranan sebagai quote-unquote spoiler adalah Bersatu. Sebab Bersatu dia membuat keputusan untuk bertanding atas banner ataupun atas logo sendiri, tidak dijemput oleh Perikatan Nasional barangkali untuk bertanding di bawah banner Perikatan Nasional. Sebab di bawah Perikatan Nasional 4 parti, iaitu PAS 5 kursi, Parti Wawasan Negara, ini parti yang diterajui oleh Datuk Seri Hamzah Zainuddin, break away daripada Bersatu, Gerakan komponen Perikatan Nasional, dan MIPP juga komponen Perikatan Nasional, iaitu Parti India, dan mereka tidak melibatkan Bersatu, dan Bersatu telah membuat keputusan untuk bertanding juga, dan mereka bertanding di 24 kerusi atas logo parti sendiri, dan mereka akan bertembung dengan PAS di 4 kawasan dan Wawasan di 4 kawasan. So barangkali selepas pilihan raya Negeri Sembilan, something will give there, dan Bersatu mungkin akan keluar ataupun akan dikeluarkan daripada sebagai parti komponen Perikatan Nasional. Sebelum kita pergi kepada Negeri Sembilan, mungkin Syaril nak bagi ulasan sedikit tentang formula baru ini, dan juga apakah implikasi formula baru ini kepada the bigger picture of politics, because sudah pasti walaupun semalam ada mesyuarat Jemaah Menteri di mana all smiles, of course biasalah Datuk Seri Anwar PMX dengan Zahid sebagai pemain-pemain politik yang profesional, lama, otai, they can smile and pretend everything is good, but surely this will test the Madani coalition. Absolutely. Kita mungkin bincang tentang Negeri Sembilan khususnya lebih mendalam lepas ni, but just a quick comment, saya rasa dengan konfigurasi ini Barisan Nasional / Perikatan Nasional menjadi favourite lah kot untuk memenangi Negeri Sembilan atas survey yang saya rasa semua orang boleh nampak, walaupun tidaklah 1 campur 1 selalunya 2, tetapi dia ke arah itu dan dia membantu. Kedua ialah tentang analisa kita ataupun implikasi-implikasi lah tentang apa yang telah berlaku ini. Pertama, saya punya observation adalah betapa hebatnya, sentiasa kita diingatkan betapa hebatnya keanjalan naratif yang boleh ada dalam pertubuhan politik ni. Sebab kalau sebelum ini, sewaktu UMNO hendak bersama dengan Pakatan Harapan, antara hujah yang saya rasa KJ pun banyak dengar ialah kita tak boleh bersama dengan Perikatan Nasional sebab kita ambil market yang sama.
Kita boleh bekerjasama dengan Pakatan Harapan, kita nak gaduh dengan DAP pun apa halnya, sebab bukannya kita bertanding kursi yang sama. Jadi kita tak bertanding kursi DAP, DAP tak bertanding kursi kita. Jadi itu naratif yang saya ingat di hujung-hujung kerjaya saya dalam UMNO, itu banyak diutarakan, dan saya banyak dengar benda tu dan saya memproses hujah dan naratif itu. Sekarang ini sudah tentu kembali kepada naratif yang awal lagi, iaitu perpaduan Melayu, penyatuan Melayu dan sebagainya. Jadi tak bermaksud hujah-hujah ini palsu, tetapi soal keanjalan lah dan terpulang kepada audience untuk memikirkan yang mana satu ikhlas, yang mana satu politik dan barangkali dialektik Marxism, yang mana ada komponen kedua-dua lah, dan terpulang pada audience untuk fikir sendiri dan masing-masing akan ada conclusion sendiri. Kedua ialah betapa saya setuju dengan KJ kata tadi, nampak macam mana kerajaan nak berfungsi. Boleh dihujahkan bahawa ini adalah kematangan politik baru, di mana kita boleh kerjasama di peringkat persekutuan, tetapi kita bertarung di padang pilihan raya, dan itu hanya seketika, kemudian kita akan kembali. Tapi saya tak tahu berapa banyak contoh yang ada dalam dunia ni. Indonesia. Di mana Indonesia? Okey, kalau saya boleh habiskan dan mungkin je boleh betulkan saya. Saya tak berapa banyak yang ada di mana anda sedang bekerjasama dengan lawan anda dalam kerajaan. Kalau I don't maybe I'm not really understanding this Indonesia thing, you can tell me about it. Tapi yang selalu saya dengar ialah ada satu contoh lah yang UMNO pernah cerita tentang perkara ni. Parti Buruh dan Parti Konservatif dan Parti Liberal Democrat di UK. Dalam 10 tahun, 15 tahun dulu, mereka berada dalam satu coalition, tetapi dalam pilihan raya kecil dan sebagainya, mereka bertarung. Tapi tak sama dengan ni, sebab sekarang ini Barisan Nasional bekerjasama dengan Perikatan Nasional yang merupakan pembangkang rasmi di peringkat persekutuan. Jadi there's some tensions there yang saya tak faham macam mana ia boleh membawa kepada a functioning government untuk tempoh yang lama lah. Jadi implikasi kedua ialah, adakah KJ berubah pandangan? Kalau selama ini KJ yakin pilihan raya umum hanya akan dilaksanakan pada 2027, adakah ini membawa kepada risiko di awal kan? Belum lagi kita bercakap tentang apa reaksi DAP, if DAP punya kongres ke apa benda yang akan dilaksanakan tak lama lagi membawa mereka keluar daripada kerajaan. Is that the trigger? There are a few trigger points yang boleh membawa kepada musim politik kita semakin hangat dan semakin dekat. Maybe the last one and then I pass it back to you ialah, saya juga agak buntu dan bingung dan mungkin tak cukup pandai untuk membaca kenapa Datuk Seri Anwar Ibrahim macam relax. Sebab I really don't get this. Timbalan Perdana Menteri anda 2 hari lepas telah berucap mengatakan kalau nak pecat je lah. I mean, that's heavy, you know. I think Datuk Seri Zahid sometimes he can say something then he pulls back a bit, but still for him to have said that, nampak secara jelas bukan lagi berselindung bahawa Barisan Nasional bekerjasama dengan lawan anda. Semua jentera daripada ahli baru sampailah kepada ahli lama, pada kepimpinan tertinggi sudah mula tanpa segan silu menembak Pakatan Harapan. Tapi macam chill. Jadi kenapa Datuk Seri Anwar PMX yang kita anggap merupakan strategis tersohor dalam politik, dia mampu untuk buat macam-macam pakatan, plan dan gerakan yang kita boleh sebut, yang kita tak boleh sebut. Why does he seem a bit helpless? He seems a bit helpless. Tapi dalam jauh di sanubari hati saya, mungkin he's got something up his sleeve that I can't see. So yeah. So perkara pertama, keanjalan ini, saya tak banyak negara yang ada keanjalan seperti ini. Tapi seperti mana yang pernah disebut di sofa keluar sekejap oleh Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution, dia yang sebut istilah keanjalan politik ini. Dan kebetulan keanjalan politik ini datang daripada negara di mana asal-usul keluarga dia Indonesia, iaitu di mana di Indonesia di peringkat pusat dia boleh ada gabungan antara Golkar, antara PDIP, antara parti Gerindra, tetapi di peringkat provinsi dia boleh ada konfigurasi lain. I don't know if you've come across this, but I've come across this. Di mana gubernur, wakil gubernur, Sure, mungkin daripada parti yang berbeza,
compared to parti yang bekerjasama di kerajaan persekutuan. I always ask my Indonesian friends, I said, macam mana you all boleh macam ni? Dia kata, oh ini biasa, ni keanjalan politik Indonesia. Kita boleh berlawan di peringkat DPR ataupun peringkat pusat, tetapi di peringkat provinsi ataupun province dia, they are okay to have that keanjalan. So it does exist, albeit in a slightly different form di Indonesia. Tetapi ni kali pertama lah di Malaysia benda macam ni berlaku. Tetapi oleh kerana kita dah masuk ke dalam era coalition politics di Malaysia ataupun era politik perikatan coalition, di mana tidak ada satu parti yang dominan, terutamanya di peringkat persekutuan maupun di peringkat negeri, maka keanjalan ini perlulah diterima sebagai satu formula yang boleh diusahakan sekiranya boleh diterima oleh parti. You can stomach it lah. You can stomach it that you are friends at one stage, but you are fighting in another stage. So that comes to the second point yang Syaril bangkitkan tadi. Adakah ini akan menjadi trigger kepada pilihan raya umum? Saya masih lagi pegang kepada ramalan saya bahawa pilihan raya umum akan berlangsung pada tahun depan, tahun 2027, bukan tahun ini, atas faktor-faktor tersebut. Saya tahu bahawa sekiranya BNPN ataupun istilah yang dikenalkan oleh Datuk Seri Hamzah semalam, PBN ni tak berapa best dia punya PBN. Nasi Muhyiddin pun dia gelakkan dia kata. PBN. So anyway, we can think about whatever. I don't think there should be it's BNPN, bukan PBN. Okay, BNPN. Kalau BNPN menang di Negeri Sembilan, then of course akan ada, you can imagine lah, di kalangan BNPN, especially PN, sebab PN bukan dalam kerajaan persekutuan, there'll be a lot of pressure to bubarkan parlimen. And I think the ball will be in the court of Datuk Seri Zahid sebagai pengurusi Barisan Nasional. There will be a lot of pressure in UMNO also, push Datuk Seri Zahid to withdraw support daripada Datuk Seri Anwar, to convince Sabah and Sarawak to also withdraw support. Kerajaan ini tak boleh last, especially dengan anticipation that Sarawak and Melaka is going to come next, and it doesn't look good for PH lah. PH memang Sarawak kita ramalkan bahawa GPS is going to thrash PH, and Melaka kalau konfigurasi BNPN pun, it's not looking good for PH lah at the moment. So the writing is basically on the wall. Tetapi what I think Datuk Seri Zahid will do is, I think he will not rush this moment. He will take his time. Why would you? I mean, you have PMX exactly where you want him. And you can take this time, you can tell people kita tak akan tarik sokongan, kita menghormati bahawa negara dunia masih lagi berada dalam krisis, keadaan di Selat Hormuz dengan Timur Tengah ataupun Asia Barat masih lagi meruncing, of course what's happening with Trump and Iran, and come across saying that, you know, we are people who are practical, professional. Kita boleh lawan di peringkat negeri, tetapi saya masih lagi timbalan Perdana Menteri kepada PMX, dan kita mainkan peranan kita sebagai parti yang bertanggungjawab yang mendukung kerajaan Madani. That would be something that is completely unexpected, and I think he's thinking about this, you know. Dan apa yang kita tahu tentang Datuk Seri Zahid is that dia boleh meneruskan keanjalan ini dan mengatakan bahawa saya tidak ada masalah dengan PMX di peringkat pusat. Saya macam biasa saja kita kerjasama dalam Jemaah Menteri, tetapi di peringkat negeri ini mungkin realiti lapangan yang berbeza sedikit, sebab itu kita bertarung ataupun kita lawan di peringkat Negeri Sembilan dan juga nanti di peringkat Melaka. Dan kalau itu berlaku, then there's no reason for government to for PMX to dissolve parliament. Bawa kepada poin ketiga Syaril tadi. Yeah, maybe he has something up his sleeve, Datuk Seri Anwar, I don't know. It's possible sebab dia PM, dia ada macam-macam kuasa yang kita tak tahu. Tetapi it could also be, mungkin juga, that you know, what can you do? He's out of options right now. For now. Okay, I mean, ramai yang membuat spekulasi lah. Dia masih lagi pegang macam-macam lever, kes mahkamah, siasatan, you know, these are things that are available to the Prime Minister.
Tetapi maybe dia kena ride out this one because dia dah out of options, then he has to buy some time, dan dia harap bahawa tidak ada desakan untuk ataupun tidak ada usaha menarik sokongan daripada pihak terutamanya pihak BN supaya terpaksa bubarkan parlimen. Sebab kalau bubar parlimen, pilihan raya umum sekarang dengan konfigurasi BN-PN, the risk is high for PH. So I think he's also hoping that maybe I can buy some time. Maybe he's out of options for now. Ya, okay. Itu mungkin bacaan I'm trying to be fair. Ya. Yang seimbang. Cuma kalau kita masuk ke minda Ahmad Zaid Hamidi ni, dan dah tentu spekulasi. Barangkali kalau saya baca apa yang KJ sebut ni, dia seolah-olah Datuk Zaid will figure out what can he parlay this with lah. Dia dah ada kedudukan kuat ni. Apa yang boleh dia bargain dengan kedua-dua belah pihak, dengan semua pihak. Which kita dah selalu cakap, optionality itu menjadi satu identiti besar lah, induk dalam strategi UMNO bawah Datuk Zaid ni. It's just optionality. I move where I have to move and I will make alliances everywhere. Whatever works for me in the moment, right? So that I think is quite clear. Dia punya track record tu. So what can he parlay with, right? Yang mana, sebab saya tengok dia pun tak ada all in dengan PAS. Hanya minggu lepas ke 2 minggu lepas dia buat satu kenyataan, jangan percaya sangat lah PAS ni. So saya nampak ada kemungkinan dia tak akan buat mana-mana pihak rasa bahawa dia dah betul-betul bersama dan berkahwin ataupun apa saja istilahnya dengan mana-mana pihak. Yeah, correct. And then he will be open-minded as a president and as himself as an individual to listen. Correct. Parti mungkin dah bergerak satu arah. Yeah. Parti UMNO mungkin dah bergerak. Kita dah bersama dengan PN, kembali Penyatuan Melayu, Alhamdulillah, tak bersama dengan DAP. Ayat-ayat ni semua akan ada kat bawah. But he retains the ultimate card, yang mana there is a world, ada dunia di mana BN-PN ni tak kekal. Maybe it doesn't seem like it now sebab nampak best, bau dan sebagainya. I can see a world di mana, again, dengan izin untuk berspekulasi, kalau lepas pilihan raya umum, ada beberapa option siapa akan jadi Perdana Menteri yang kita tahu. Sri Paduka Baginda Yang Pertuan Agong yang akan menentukannya. Andai kata, saya buat spekulasi yang secara terhormat dan kalau boleh, andai katanya optionnya, okay, UMNO mendapat kursi yang banyak, tapi for whatever reason, bukan Datuk Zaid yang dipilih, mahu dilantik sebagai Perdana Menteri. Mungkin individu lain dalam kelompok BN-PN, mungkin orang lain dalam UMNO. Boleh tak ada satu option lain di mana kekal Datuk Seri Anwar sebagai PM and then there's a handover period to Zahid. That's my pet theory. My pet theory is lepas pilihan raya ada senario di mana PMX retains for half a term, he passes over to Zahid, and that's the bargain. I'm not going to disagree with you. I mean, you took what I said and took it to a speculative conclusion, which I think you were right to do. Saya tak nak cakap benda tu. Tetapi, I think we're pretty much same wavelength. So you took it to that speculative conclusion, iaitu obviously objektif mengurusi BN adalah untuk memastikan bahawa BN leads the government and he leads that government. That's the objective, right? So with that as the objective, the strategy and the tactics seperti mana yang saya sebut lah, the optionality. Sebab saya rasa as long as Datuk Zahid ada pilihan dan juga ada hubungan dengan kedua-dua belah pihak yang masih lagi functioning, and it is both functioning, maka pilihan itu masih lagi wujud. So yeah, I think you have taken it to the right conclusion lah, speculative conclusion. Boleh kita cakap tentang PAS pula, sebab PAS pun dalam tindakan mutakhir ini brutal lah. Dia memang potong habis bersatu, dan menunjukkan bahawa dia dah ada kalanya PAS ni dia punya apa istilah dia, the decisiveness tu agak jelas dalam hal ini. Kedua ialah nampak bahawa dengan Pakatan Bersama dengan Barisan Nasional, mereka menerima hakikat bahawa belum, ataupun mengambil posisi bahawa mereka belum bersedia untuk memimpin
selepas PRU yang akan datang. Adakah itu adil ataupun KJS that's jumping the gun? Because it feels like they had a chance. Ada peluang untuk mendepankan Dr. Sam sebagai PM dan sebagainya. It feels that now they're like, we'll pay second fiddle to you. And maybe in the long term ada game lain. Saya rasa semua bergantung kepada Jumlah malam kursi. pilihan raya, election night. Saya tak rasa bahawa PAS telah pun give up cita-cita dalam jangka cita-cita pendek. untuk menjadi Perdana Menteri pada pilihan raya umum ke-16. They're gonna see where the seats fall on election night. Dan mereka sedang buat kiraan juga, their own mathematics. Kalau bersama dengan UMNO, kalau kita bagi UMNO sejumlah kursi di bahagian utara negara, Pantai Timur, berapa yang UMNO boleh dapat, berapa yang kita boleh dapat. You have to remember, PAS adalah parti yang terbesar di parlimen sekarang ni. So UMNO ada banyak angka nak kena kejar PAS kalau nak jadi parti yang paling besar. So PAS dalam kedudukan yang sangat-sangat baik. Dan saya kena sebut bahawa figura yang sangat penting dalam konfigurasi BNPN ni tidak lain tidak bukan Datuk Hamzah lah. Sebab saya nampak bahawa beliau antara orang yang telah menjadi orang tengah, operator untuk memastikan bahawa tiga parti utama Melayu ni, UMNO, PAS, Wawasan not really a parti utama Melayu lah, but the third pelengkap kepada konfigurasi ni telah pun mendapat satu formula untuk Negeri Sembilan. So again, saya tak tolak kemungkinan bahawa PAS masih lagi memegang cita-cita untuk menamakan Perdana Menteri pada malam pilihan raya PRU 16 akan datang, tetapi bergantung kepada jumlah kursi yang akan ada. Dan saya tak nampak bahawa kalau ada konfigurasi BNPN pun untuk pilihan raya akan datang, akan ada kata putus seperti Negeri Sembilan. Negeri Sembilan PN dah cakap the Menteri Besar will come from BN. Tetapi maybe they will reserve that untuk pilihan raya umum, sebab dia akan tengok dulu pada siapa yang dapat jumlah yang lebih besar dalam Dewan Rakyat. Itu akan menjadi point PH lah, saya boleh nampak. Kita ada kandidat Perdana Menteri kita, calon kita Anwar Ibrahim, belah sana tak sure siapa. And again, kita macam Syaril sebutkan tadi, kalau kita ambil formula ini, kita anggap bahawa 1+1 adalah 2, the voters may surprise us. PH may have a resurgence sebab orang tak suka kepada konfigurasi ini. So you never know. Negeri Sembilan akan menjadi test bed sama ada PH boleh mempamerkan ataupun menunjukkan a fight back against this configuration, especially di kalangan pengundi-pengundi bukan Melayu yang nampak macam this Malay Grand Coalition ni adalah sesuatu yang mereka tak berapa selesa. Dan of course you still have some Malay voters who are not that way inclined also. So kita kena tengok juga dan tidak anggap bahawa it's a done deal lah as far as BNPN is concerned. But I think the other thing to look out for Negeri Sembilan is kalau bersatu parti Tan Sri Mahyudin tidak berjaya, then I think it is I wouldn't say curtains for them lah, tapi it's going to be tough for them to survive lah. Masuk pakatan lagi satu lah. That's possible. That's possible. So I'm sure ada perbincangan. Tidak ada sebab kenapa bersatu tidak boleh masuk pilih. ke Pakatan Harapan. And I'm sure kalau Datuk Seri Anwar tengok kepada kekuatan bersatu, they have a lot of seats in Selangor. And those Selangor seats, they didn't move to Wawasan. Ini Azmin punya faction lah. So kalau Datuk Seri Anwar tengok dari segi tactical lens, mungkin dia boleh ambil bersatu untuk kekalkan Selangor as the crown jewel for PH lah. Dan work together dengan Azmin. Sebab di Selangor, bersatu mungkin di bawah Azmin ada jenama, ada following. Dan kedua, this is another point, is that the chances of bersama Rafizi spoiling in Selangor is higher. So he'll need to counter that with something. Dan mungkin itu datang daripada bersatu di bawah Azmin di Selangor. Saya rasa pendekatan untuk tidak terlalu selesa kalau berada di kedudukan BNPN ni penting. Sebab kita sedia maklum, bila anda mengejar, momentum itu sedap, nampak cantik, orang tak berapa memikirkan negatif lagi. Bila senario bahawa anda akan menang itu menjadi satu pemikiran, ada yang dalam pemikiran pengundi, dia boleh berubah.
dan orang mula kesian kepada incumbent, orang mula fikir balik on balance kenapa kita nak tukar dan sebagainya. Jadi sekali lagi lah, banyak sejarah sebenarnya dalam politik ni, di mana pilihan raya kecil dan pilihan raya negeri Barisan Nasional selalu kuat, tetapi bila masuk ke gelanggang yang sebenar lah, kalau kita PRU. boleh anggap PRU tu gelanggang yang sebenar, dia hambar sikit. So track record tu ada untuk diinsafi oleh pendukung dan penyokong parti tersebut. The last point I guess is, tadi KJ cakap tentang fungsi Dato' Hamzah sebagai operator. Saya reflect balik, barangkali itu pun benda yang nampaknya Datuk Seri Anwar macam kurang sikit. Sebab Rafizi dah tak bersama dengan dia. I guess whatever lah, dia punya konfigurasi dalam PKR dan tim politik beliau tu tak nampak bahawa they have an Hamzah equivalent or Rafizi equivalent or an Azmin equivalent, yang semua mungkin tak sempurna tetapi mempunyai kemahiran politik yang perlu dalam landscape politik di Malaysia ni, and it seems like he is lacking that again from an outsider's point of view. Maybe he has people that saya tak tahu. Ya, okay. Tapi mungkin kita meluangkan sedikit masa sebelum kita break berkaitan dengan Negeri Sembilan itself. Saya akan turun ke Negeri Sembilan esok untuk bersama dengan rakan-rakan. Tetapi saya nampak setakat sekarang lah, kempen dalam minggu pertama ni agak suam sikit. Macam biasalah, pilihan raya negeri Johor pun minggu pertama dia agak slow, agak suam. Tetapi saya tak nampak banyak isu lah di Negeri Sembilan ni. Ya, Aminuddin ataupun dikenali sebagai Tok Min ni, seorang menteri besar yang boleh dikatakan popular di Negeri Sembilan. Maybe not as on as on Hafiz, tapi tak ada komplain besar lah tentang Datuk Seri Aminuddin ni. Tapi dia dah pergi ke kawasan baru, Linggi. Dan kawasan itu bila berdepan dengan BNPN, of course menjadi hot seat. Isu pun tak banyak sangat. Adalah sedikit di kalangan, biasalah di kalangan UMNO, di mana kursi-kursi yang telah diberi laluan kepada wawasan dengan PAS ada bunyi. Of course, no denying that. Tetapi benda tu dia resolve lah dalam tempoh masa beberapa hari yang lepas. So really so far tidak ada banyak fireworks lah, dan mungkin benda tu akan berubah pada hujung minggu ini sebab biasalah weekend akan ada banyak lagi aktiviti politik, dan ada beberapa ceramah, and I'm interesting to see what's going to happen dekat ceramah BNPN ni, apa yang dia orang nak cakap. Of course ada ceramah bersama. Ada. In fact, I was also invited to, but no, my jadual tidak mengizinkan. Jadi saya banyak tumpu kepada kawasan dan ceramah atau program UMNO sahaja. But yeah, it'd be interesting to see lah. Tapi saya menjangkakan ceramah BNPN ni pesta hentam PH lah. Penyatuan Melayu hentam BH. Itulah kot. Dia akan jadi itu. But at some point kena ada some positive messaging daripada BN Negeri Sembilan tentang apa mereka nak buat. Sebab salah satu kunci kejayaan BN Johor selain daripada populariti on Hafiz adalah tawaran yang senang difahami oleh penghuni Johor. Maju Johor, bantuan kasih, semua di bawah payung kasih Johor tu senang difahami oleh orang Johor. Benda tu masih lagi missing daripada kempen BN negeri. Saya rasa mungkin saya difahamkan dalam beberapa hari lagi nanti akan ada banyak lagi ni idea daripada manifesto yang akan dilancarkan bila? Jumaat. So mungkin daripada itulah kita boleh nampak tawaran Barisan Nasional untuk Negeri Sembilan. And so far satu lagi perkara yang nak disebut bahawa setakat inilah BN telah berjaya mengelak untuk menamakan calon menteri besar. So dan nampak macam PH dalam mode defensif lah. Dia tak banyak terang, dia tak banyak menuntut. Bukan macam Johor hari tu. Mungkin Johor backfire, so dia belajar daripada Johor, di mana Mazli asyik mencabar untuk debat, dan maybe PH Negeri Sembilan learn that this is not the way to do it lah, and decide to. PH Negeri Sembilan tak ada Mazli. That's the difference. On a more serious point,
ura-ura bahawa yang akan dikehadapankan adalah Datuk Seri Mak Hassan. Kalau itu benar, KJ rasa adakah itu membantu kempen Negeri Sembilan? Bian? Saya rasa taktik yang akan digunakan oleh Barisan Nasional adalah seperti mana hari ini, iaitu stay silent on it dan memberi bayangan bahawa could be anyone. Could be anyone. But I guess it's either Tok Mat or Jalal lah kot. Who knows? Sebab kita kena bear in mind that walaupun di Negeri Sembilan, biasanya Istana Seri Menanti Istana Seri Menanti akan terima siapa yang dicadangkan oleh pengerusi coalition yang menang. But we have to take into consideration that Duli Yang Maha Mulia, Yang Tuan Negeri Sembilan berada dalam keadaan hari ini yang agak tidak sebelum ini tidak berapa stabil, dan mungkin itu akan memberi pengaruh kepada pelantikan Menteri Besar nanti. Sebab pernah berlaku di Negeri Sembilan, pelantikan Menteri Besar yang dilewatkan satu ketika kerana dahulu. tak setuju dengan Kerana tak setuju dengan cadangan daripada parti yang menang. So again, I think we have to take into consideration peranan daripada Istana Seri Menanti. Itu satu trend yang sedang jelas lah, bahawa mana-mana peringkat pun, negeri ataupun persekutuan, there's always that last question, yang mana kita sebut siapa poster boy sekalipun, akhirnya banyak bergantung kepada apa yang istana tentukan. Okay. Kita break seketika dan kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 206 KS. Kita dah baru bincang berkaitan dengan pilihan raya Negeri Sembilan, yang mana kita akan melihat hari mengundi pada 1 hari bulan Ogos nanti. Ini adalah pilihan raya negeri yang kedua pada tahun ini selepas Johor, dan mungkin akan menentukan corak politik tanah air selepas ini menjelang PRU16 yang bagi saya masih lagi, saya rasa akan berlangsung pada tahun depan, tahun 2027. Okey, selesai politik, kita nak pergi kepada beberapa isu hangat yang lain. Ini adalah berkaitan dengan ekonomi, terutamanya dalam pelaburan teknologi. Saya telah mengikuti satu interview ataupun temu ramah yang diadakan oleh Syaril dalam podcast beliau, Chris and Silicon. You watched it already? I watched, well, to be honest, I watched an hour of it, and then Balaji became too much for me. He's a lot. You have to admit that. He's a lot. But I did watch an hour. It's probably higher than most average. So, interesting sebab sebelum saya kena kata, sebelum isu sekolah network ataupun network school ini meletup, Syaril telah pun menemu ramah saudara Balaji Srinivasan, iaitu pengasas kepada network school yang dulu sebab dah ditutup, dulu bertapak di Forest City Johor Bahru, dan dalam interview tersebut Syaril telah pun bertanya kepada Balaji berkaitan dengan konsep network state, tujuan network school. I mean, if you haven't seen it already, please see and listen to it as much as you can, because as I said, Balaji is very, very, there's quite a lot there. Tetapi selepas interview tersebut meletuplah isu network school ini. So pertama, sebelum kita pergi kepada kontroversi network school ini, mungkin Syaril nak bagi sedikit rumusan berkaitan dengan interview dengan Balaji Srinivasan. Saya pun harap ramai yang boleh tonton wawancara tu. Pertama ialah kita nak promote podcast ni, tetapi keduanya ialah macam KJ bayangkan, boleh dengar sendiri apa sebenarnya yang dia cuba cakap dan apa yang dia cuba buat. Dan dalam jawapan-jawapan Balaji dalam persoalan saya tu, tak semuanya yang menjernihkan segala-galanya. I think one way you said it is a bit much. Another way is
dalam minda dia, I'm not sure lah. He's got very complicated or complex views about the world. And in some ways, kalau saya boleh sebut, agak ganjil, aneh dan ganjil, yang you can't really quite pin down. Tapi boleh dapat bayangan bunga-bunga dan kita boleh dapat rumusan sendiri sama ada ni benda yang kita boleh terima sebagai individu, yang kita boleh terima sebagai negara, and the answer I guess is no. Kepada soalan kedua itu, but it's important to hear, listen from your primary source. Saya rasa benda tu penting untuk kita cuba fahami kalau kita minat untuk lebih mendalam lah. Tapi network school ataupun network state ini, mungkin kita mula dengan network school dululah, sebab itu yang orang faham dan kita boleh mencambah perbincangan kita kepada konsep yang lebih besar. Dia ditubuhkan pada lewat 2024, jadi dah lama. Dan dalam tempoh itu, ribuan orang yang dah datang ke Forest City, ke network school. Ada yang duduk beberapa hari, 10 hari, ada yang duduk berbulan, ada yang who have never left I guess from early cohort. Apa yang mereka buat? Ini pun menjadi persoalan lah. Apa sebenarnya yang berlaku dalam community itu? Sebab dalam mana-mana satu ketika ada ratusan lah sekarang dipahamkan, sebelum ditutup ni ada 400 lebih orang. Mereka buat code, mereka coding, they build certain apps I guess, they build their startups, and then they just hang out, tech bros hanging out ataupun tech sis hanging out dan sebagainya. Dia macam satu community, satu asrama, satu perkampungan, kalau itu boleh menjadi istilah yang paling dekat untuk kelompok teknologis yang datang daripada serata negara. Learn, burn, earn, fun. Itu dia punya fun tu je. Motto, Learn, burn, earn, fun. yeah. And I guess bila tengok video promosi dia pun macam tu lah. Dia macam satu kelompok, go to the gym, work out, and then go start coding, have coffee. It's that kind of world yang mungkin bagi kebanyakan kita itu bukan kehidupan yang kita faham ataupun kita buat, but there is a community. There is a community yang buat benda-benda macam tu di seluruh dunia. Sebelum kita pergi kepada masalah yang dan kontroversi, I guess the potensi ialah membuatkan Malaysia ni dan Forest City, tapi Malaysia secara keseluruhannya satu daya tarikan dan tempat untuk kelompok teknologis ni datang, yang mana tanpa NS ni barangkali individu-individu ni tak akan datang langsung. So I guess that's the pitch lah, that's the upside. Apa fakta-fakta utama yang relevan sebelum kita pergi analisa what are the actual facts yang membawa kepada pengakhiran nampaknya setakat ini. Pertama ialah, kita dah sebut ditubuhkan 2024. Isu dia yang pertama atau fakta pertama adalah pada Oktober 2025, Nas Daily telah pun datang ke Forest City, ke network school, dan dia buat video promosi. Nah, Nas Daily ni social media channel dia warga Israel. Dia sebenarnya Arab Palestin, tak silap saya. Dia punya heritage lah. Nama dia pun Nusir Yassin. Jadi Nas Daily. Tapi sayangnya by all accounts bukan pro-Palestin lah. So he's a Israeli citizen, dan saya pernah nampak dia buat video untuk pro ke sana lah. Pro Zaywa. So tapi whatever lah, for whatever is, isu dia ialah dia warga Israel. Dia bukan dia etnik apa-apa, tak, dia warga Israel. Jadi fakta pertama sah bahawa ada at least seorang yang memegang 2 pasport yang memasuki Malaysia dan pergi ke Forest City. So itu fakta yang saya rasa tak disangkal oleh Balaji ataupun sesiapa pun. Fakta kedua ialah netizen kita korek sampai ke Reddit, dan nampaknya ada 1-2 tangkap layar yang membayangkan ada 1 atau 2 lagi orang 2 pasport ni yang ada hasrat untuk datang. Ada pasport Israel dan ada pasport lain satu lah, lagi Amerika pakai, ke St. Kitts ke whatever. Right. Fakta ketiga ni ialah tentang pengasas NS ini sendiri, iaitu Balaji Srinivasan. Dia ni siapa? Dia ni tech bro yang kaya raya, crypto bro lah. CTO Coinbase. Ex-CTO Coinbase, and I'm sure most of his wealth came from crypto. Yang jadi isu ialah macam saya sebut tadi, dia mempunyai pandangan dan ideologi yang aneh, yang ganjil kepada mata kita dan telinga kita. Yang jadi isu kepada perkara ini adalah konsep network state itu sendiri, yang pada asasnya berhasrat mendapat kedaulatan, status kedaulatan dan diplomatik. Ini yang mula orang dah tak selesa lah, because jadi macam negara lah. Macam negara, although he wouldn't call it a country, but he wants some sort of state. State kan. So saya tanya dia dalam wawancara tu, saya baca penulisan dia sendiri, kembali kepada saya kata, you said a startup society with sufficient scale should eventually be able to negotiate for diplomatic recognition
from at least one pre-existing government, and from there gradually increase sovereignty, slowly becoming a true network state. Jadi kalau saya faham, visi dia ada wilayah-wilayah di seluruh dunia yang semuanya dihubungkan dengan satu ideologi, identity, Cloud lah. cloud. Soal the cloud, the land, the cloud, the land. So Yeah. cloud communities We are land, that he's have cloud. land, Yeah. have actual land sovereignty. Kan? Jadi dia macam seolah-olah utopia pasca negara bangsa lah. So he always says it's a successor to the nation state. Kalau nation state negara bangsa ni datang daripada Treaty of Westphalia. Beberapa kurun dulu, ini mungkin salah satu pengganti kepada entitinya lah. Itu bayangan dia. Itu bayangan dia. So that already orang dah macam, okay, are you trying to take sovereignty away from us? Saya cadangkan tengok apa yang dia jawab dalam wawancara saya itu bila saya tanya, are you forcing people to give kedaulatan? Fakta keempat ialah dalam menjelaskan konsep network state ni beberapa tahun dulu, beliau telah menggunakan analogi tech Zionism. Tech Zionism untuk menggambarkan projek network state ni. Itu fakta dia. Fakta seterusnya adalah dalam satu video promosi NS, ini juga menjadi trigger, dia tak menyebut Malaysia. Dia sebut Island ini adalah Singapore. Pulau dekat dengan Singapura. Lagilah orang marah kan. Yes. So itu fakta-fakta dia. Akibatnya apa? Akibatnya warga netizen sama ada menggunakan akaun anonymous ataupun akaun yang ada nama. Saya rasa isu ni mula meletus sikit awal tahun ini, tapi dia reda tanpa sebarang tindakan ataupun isu berterusan. Dan waktu itulah saya wawancara beliau, ingat isu dia dah habis, tapi kemudian meletus kembali apabila sekali lagi dihidupkan, dan kali ni sampai ke habis lah. Dan dia keluarkan, fakta yang terakhir yang kita nak sebut adalah beliau ada keluarkan satu video 30 minit untuk respon kepada kontroversi yang sedang memuncak. Macam ugut lah. Dan video tu ada unsur-unsur dan intonasi yang sangat-sangat tak sesuai lah dengan budaya ketimuran, budaya menghormati sensitivity di Malaysia dan sebagainya. And I guess it's fair to say even among Balaji fans, they will accept it backfired lah. It backfired. The video just did not carry the tone that perhaps was necessary, tapi itu pilihan Balaji untuk buat begitu. Jadi wawancara saya tu saya tanyalah tentang beberapa fakta dan kontroversinya. Saya tanya dia, adakah anda nak rampas kedaulatan negara orang? Of course dia cakap no, you will negotiate this. Kalau orang tak nak bagi, tak ada hal pun. Lebih kurang macam itulah. Saya tanya kenapa anda menggunakan istilah tech Zionism. Boleh tengok sendiri jawapan dia. Jadi itu fakta dia, KJ. Shall I go with my view? Atau Go ahead. So pandangan saya tu pun analisa lah tentang apa yang telah berlaku. Setakat ini pun ialah dah habis dah cerita ni. Dari segi sekolah tu pun dah tutup, dan boleh lihat betapa besarnya gelombang penolakan di kalangan rakyat Malaysia, terutamanya di media sosial lah. Ada juga yang cuba bagi hujah balas, tapi overwhelmingly it's like we don't want these people here. Jadi itu hakikat yang kita kena terima lah, itu yang berlaku. Pada saya ada beberapa faktor yang telah menyumbang kepada isu ini, dan apa yang kita boleh analisa. Pertama, yang paling asas KJ lah, Malaysia tak iktiraf Israel. Kita tak ada hubungan diplomatik dengan Israel dan tak ada kompromi tentang perkara itu. And dalam wawancara saya dengan Balaji pun, beliau kata fine, if itu keputusan Malaysia, I will abide by it. So he did say that. Dan kita buat ni sebab dari puluhan tahun dulu, macam PMX kata, sebab ini adalah sebahagian harga kepada solidariti bersama Palestin. Ini sebahagian harga yang kita bayar untuk memaparkan solidariti kita bersama dengan warga Palestin yang ditindas. But also I think keadilan sejagat. Keadilan sejagat. So this is the price we pay. Dan kita sanggup bayar harga itu. Tapi tak semualah. Harga itu tidak kesemuanya. Sebab apa? Kita masih pakai Apple. Walaupun Apple menyumbang kepada Israel. Derma kepada IDF. Saya masih guna Microsoft. Saya masih guna Google. Kita dalam keluar sekejap ni, anda sedang menonton di YouTube yang dimiliki oleh Google. Walaupun Google ada kontrak. I think we all understand the limits of this. Kita masih guna Instagram dan Facebook, walaupun algoritma mereka dikatakan sangat menyekat naratif Palestin. Itu kita dari segi individu. Dari segi ekonomi dan kerajaan pun KJ, kita meraihkan FDI yang masuk daripada syarikat-syarikat ini, yang semuanya ada complicity in one way or another.
Oracle, there's a video going around, I don't know if you've seen, dia punya executive chair ke apa benda yang dengan bangganya menyebut bahawa kita membantu tentera Israel. And last year or a year and a half ago, kita meraihkan FDI dari Oracle 27 bilion ringgit, dan diraihkan oleh PM, oleh Maida, semuanya. So mungkin satu hari kita boleh bincang apa syarat kita dan apa tahap kesucian kita sebenarnya tanpa kita mendabik dada. Tapi pokok pangkalnya kita bayar harga. Kita sanggup bayar harga untuk menunjukkan solidariti pada Palestin dan juga keadilan sejagat, dan harga itu kerana nilai itu lebih tinggi daripada nilai wang ringgit. Dan itu kita kena ingatkan, saya ingatkan pada diri saya sendiri, dan we make this bargain lah. What is the price we are willing to pay? But we do want to pay that price. Isu keduanya ialah cara Network School telah mempromosi dan cara dia respon kepada kontroversi ini adalah satu pengajaran yang besar kepada semua lah. Bahawa cara itu tak berapa tepat. Perlu menerima hakikat bahawa ada asas untuk orang risau. I think mungkin di kalangan pendukung NS dan mungkin Balaji sendiri merasa bahawa ada ketidakadilan telah berlaku kepada dia. Pada dia, like, Jabatan Imigresen dah datang, tak nampak pun sebarang warga Israel. Ya, mungkin ada seorang dua yang masuk, tapi tak bermaksud ada agenda besar saya untuk membawa orang Israel masuk. Tapi kalaupun mereka rasa diperlakukan tidak adil, overblown, fake news dan sebagainya, cara mereka respon itu, dia seolah-olah mengesahkan segala stereotip negatif tentang tech bro. Apa stereotip negatif ni? Dia angkuh, tak hormat sensitiviti tempatan, menggunakan kekayaan untuk menjadi hujah dan sebagainya, which maybe bukan itu niat dia, tapi it came across that way, khususnya dalam video 30 minit itu. Kerana kekhawatirannya macam kita sebut tadi ialah, salah satu kekhawatiran besarnya adalah NS menjadi pintu belakang kepada warga Israel masuk kepada Malaysia. Kena faham kenapa rakyat Malaysia risau, sebab dah ada satu bukti kecil melalui Nas Daily itu, so you can't deny that actually has happened, dan sebab komen teks Zionism itu. Jadi bagi saya, there was a world, kalaulah NS boleh lembut sikit, mengambil pendekatan yang lebih diplomatik, mengatakan kami langsung tak ada agenda untuk bawa warga ini masuk. Ya, Nas Daily ada masuk, tapi dia figura social media, dia bukan sebab saya panggil dia sebab dia orang Israel. Dan ribuan orang yang telah memasuki NS, kalau seorang atau dua memasuki melalui di pasport, tak bermaksud ni adalah satu perkampungan rahsia untuk buat benda yang tak patut. Dan secara lembut boleh menyatakan komitmen, okey, kalau ini kekhawatiran, mulai sekarang saya akan beri kerjasama penuh. Immigration boleh masuk and check every single person that ever comes into NS. Dan saya rasa kalau dia mengambil nada tersebut, there was a world that this could have been saved. Tapi yalah, nasi dah jadi bubur. Malah ada dalam video 30 minit tu KJ, ada satu hujah that was, dia tenggelam sebab dia ada menyebut, dan to be fair to him, dia sebut juga dalam wawancara saya, dia nak buat satu biasiswa bersama dengan pengasas Replit, Amjad Masad. Amjad Masad ni seorang Palestinian by heritage, Jordanian, dan bukan semata-mata dia orang Palestin, tapi dia telah bersuara tentang genosida yang berlaku, dan dia dipulaukan oleh Silicon Valley. There's an interview of Amjad somewhere on YouTube that people should watch. So ini bukan orang yang nothing. Dia betul-betul telah membayar harga sebagai orang yang bersuara tentang apa yang berlaku, dan walaupun dia berada dalam dunia teknologi, dan dia berkawan dengan Balaji. Jadi there was an argument. Ada asas untuk Balaji kata, in the end saya bukan pro mana-mana pun actually. In the end I think that's what he is. Analisa dia adalah bit too late lah. Yeah, a bit too late. But I guess the analisa is, if I were to speculate, dia macam, dia tech bro yang kaya, dia ada rangkaian dan pengaruh yang tak boleh dinafikan ada. Dia nak melabur di serata dunia, tapi macam banyak tech bro yang lain, dia pandai dalam hal teknologi dan hal kewangan, tapi dia gatal nak masuk hal-hal politik. I think that was the problem. Macam contoh tech Zionism ni, saya mendengar jawapan dia. Dia seakan tak sedar bahawa bagi sebahagian besar rakyat di dunia ni, istilah itu tidak neutral. Bagi dia mungkin istilah itu adalah konsep mencari tanah untuk community. Kan mitos Zionism ni adalah a land based on a book. Yeah, based on a book, a land without people for a people without a land, which is a myth, because we know there was people there. Nakba 1948 happened. Tapi that's the idea lah kan. Dia tak faham bagi seorang lain, no, that term doesn't mean that term. Dispossession, right?
And whatever it might have meant at the origination in the 19th century, it means something else today Yeah. for the global majority. And you are functioning in a country that Feels use that strongly, term. yeah. In that. Yeah. So saya nampak itu the issue. But it's grown to be something else now lah, dan dah jadi masalah besar yang disebatikan. Mungkin terima kasih Syaril atas analisa yang sangat menyeluruh, dan saya tak ada banyak nak tambah berkaitan dengan analisa. Just I have some questions based on your interaction dengan Balaji dan juga implikasi daripada tindakan Kerajaan Negeri Johor untuk membatalkan lesen penjagaan network school ni. Pertama dia, bila Syaril berwawancara ataupun bertemu ramah Balaji, of course apa yang kita tengok adalah apa yang ada when you were recording, but of course you had some time to interact dengan dia off camera. Did he come across to you as that kind of person yang mungkin culturally tak berapa sensitive, tak berapa aware, yang confident in his worldview, yang tidak, you know what I mean, right? Absolutely. Yang saya tak nak kata sikit lah. saya tak nak kata ini adalah ciri-ciri tech bro, because there's so many different tech bros out there, to be honest, and I know tech bros were very culturally sensitive, tetapi that kind of globalist tech bro yang you know maybe have a blind spot as far as local sensitivity is concerned. Did he come across as somebody like that? Probably. Yeah. A bit like that. And saya rasa dia pun kalau you have an honest conversation probably accepts dia sedikit eccentric dalam hal ini. And I think in a word that was the issue. Cuma dia macam saya tengok dia punya dia mungkin dia tahu criticism itu, dan dia sebut bahawa macam mana saya ni seorang yang tak sensitif kepada local culture, ibu bapa saya Tamil daripada India, yang datang daripada India ke Amerika Syarikat. It's like saying, you know, I'm not racist because I have a friend from this community. That's how it came across to me lah. I think you're right. There was some strange dia compensate tapi tak berapa ikhlas nampak. Ataupun to be fair, bukan dia tak ikhlas, dia menganggap disebabkan saya macam ni maka saya akan diterima. Disebabkan, contoh juga dalam hal ni, another point to talk about, disebabkan MDEC buat macam-macam polisi ni, maknanya dia menerima pelaburan teknologi. So it's dia macam dia lihat beberapa data point dan mungkin dia tak nampak data point lain yang tak harfiah, tak literal, yang the softer aspects of a culture, of a place. He just looked at what was on the text. Contoh dia selalu sebut, Malaysia ni antara negara yang paling welcoming sebab it's fourth on the passport list. Which is true, and we take pride in that, but it's not the full story. Kita memang ada juga benda-benda ciri-ciri yang tak tertulis dalam ranking tersebut. Ataupun sekatan utamalah then there's that one terhadap Israel. Yang kedua adalah saya nampak dia juga pegang dua pandangan yang agak berbeza, dan dia cuba rationalize benda ni, tetapi saya nampak akhirnya kontradiksi itu sangat ketara sekali. Dia sering kali sebut dalam interview dengan Syaril bahawa saya akan menghormati undang-undang tempatan. I'll respect local laws. Tetapi apa yang dia punya end goal adalah untuk carve out something from local law. So macam mana benda tu boleh jadi consistent? Of course lah, dia kata, but I'm going to negotiate. Nothing done without negotiation. Tetapi bila kita nampak ke arah dia nak menakluki satu kawasan yang dikeluarkan daripada undang-undang tempatan, while during the process respecting national laws, that's going to trigger something amongst the people of that land. Of course, I think you're right. That's the internal contradiction. The fundamental contradiction of the network state ini ialah, anda hendak kedaulatan, and you stated that as your end goal. At the same time, you're working with the state you're trying to take sovereignty from. I guess dia punya comeback ialah, it has to be a win-win. The only reason I would get it ialah kalau for whatever reason sesebuah entity hendak memberikan. Which I think, I guess, is lost lah. In all of this is lost. Yes. Saya faham dia punya urutan proses itu, tetapi dia tak ambil kira bahawa tanah ataupun land tersebut ada orang dia, ada nilai dia, ada maruah dia, ada kedaulatan dia tak faham benda tu. Itu yang menjadikan konsep tech Zionism ni. And I think that was the greatest failure of this whole project lah. I mean, in this
it's almost the network state met with the Malaysian netizen state. Yeah, you yeah, I see mean, who won. Ini ultimate irony dia lah. Ultimate irony dia lah is that also the other way to talk about this irony kerja lah, you write about the network state dan akhirnya yang membuatkan benda ni gagal di Malaysia adalah he says an anonymous account on the internet. So it's almost the network itself That is a bringing network down itself. the network state, Right. ataupun the network school Right. in this case. Tapi apa yang dia gagal untuk memahami, at least apa yang saya baca adalah, yes, it came from an anonymous account, tetapi dia mencetuskan perasaan yang real, Yang real. di kalangan real people of that land. Yeah. And kalau dia tak dapat faham benda tu, wherever he goes after this, saya difahamkan ada yang kata Balaji out of the deal dia buat dekat Malaysia sebab dia nak dapat leverage dekat Kazakhstan. Lepas ni Kazakhstan dah setuju untuk tubuhkan network school di Kazakhstan pula. So a country near Moscow or Russia after this, they'll market it as that. But good luck to him because dia mesti akan berdepan dengan tentangan yang sama. Sekiranya dia masih berterusan dengan visi tersebut. Itu yang pertama. Yang kedua, yang ini saya nak cuba memperluaskan perbincangan ni sedikit lah, Syaril. Ini adalah kesan reputational kepada Malaysia. Sebab kita tak boleh nafikan bahawa walaupun kita rasa kita buat tindakan yang betul terhadap network school ini disebabkan semua fakta yang dibentangkan oleh Syaril tadi, which I think is a great way of explaining why they could not continue to stay here, but it has created a bit of a reputational issue for Malaysia because orang yang tak tahu tentang fakta yang dibentangkan oleh Syaril dan juga orang yang mungkin cenderung terhadap Zayo tu, dia akan kata inilah Malaysia, pelaburan datang daripada syarikat-syarikat pemula, startup, tetapi mereka halau, mereka tak terima pelabur-pelabur, mereka tak terima startup yang mungkin ada hubung kait dengan negara yang kita semua kutuk itu. How do we deal with the reputational fallout? Satu. Yang kedua, mungkin saya boleh tanya dua-dua soalan kepada Syaril. Did the network school really contribute that much to the country? Sebab ada banyak perbincangan lah, tak nampak apa-apa pun hasil daripada syarikat-syarikat pemula tersebut. And of course we've been in the tech space also. It's rare of course to see something emerge just within 2-3 years. Tetapi pandangannya adalah, this is not really your top level tech bros or startups in network school, and we won't really miss them lah. So, I think those are two really good questions. Saya ambil yang nombor 2 dulu sebab saya rasa menyumbang kepada analisa kita kepada yang pertama. Saya rasa kena ada apa yang dipanggil good faith discussion lah. Kita tak boleh bila sebab tak suka tentang network school ni sebab hal-hal yang lain, tiba-tiba kita kata mereka ni tak ada nilai pun. I think kalau tak ada kontroversi ni, people will be looking at it a bit more objectively dan nampak ada potensi tertentu. Dan bagi saya, mungkin dia tak memberi pekerjaan yang begitu banyak dalam tempoh yang awal ini. Mungkin kebanyakan mereka yang datang duduk di network school ni majoritinya adalah bukan orang Malaysia. Belum ada satu syarikat yang menjadi juara dunia ataupun juara rantau yang telah yang muncul daripada network school ini sebelum ini. But beberapa point lah. Dikatakan Balaji telah pun melabur, beliau sendiri melabur kepada beberapa syarikat-syarikat pemula. So that means something for the founders of those companies. Dan kalau syarikat itu syarikat Malaysia, saya dipahamkan ada. Kedua ialah kita kena keluar dalam dunia ni, saya rasa kena keluar daripada kepompong kalau kita nak tahu benda tu berfungsi ataupun ada baik ke tidak, how many jobs do you get today, how much do you actually invest in. It's more of there is value, ada nilai kepada satu reputasi di mana-mana pembina technology builders, AI builders, some of them crypto bros, but some of them really AI builders, untuk datang ke satu lokasi di Malaysia. The exchange and the flow of ideas yang boleh muncul daripada satu entity sebegitu wujud. And it takes time, and you cannot after 1.5 years, 2 years terus kata because you didn't build something, this was pointless. Okay. So just the mere fact of people coming through Malaysia, right? Coming through Forest City to network state, yes, they maybe go to Singapore on the weekend sebab dia nak party kat sana, tak ada apa kat Johor.
but they will hang out in Johor. They will start talking about Johor. They will start go holidays. They will start meeting with other founders from Malaysia yang akan datang ke network school. Yang akan tengok, oh, why you guys building? Oh, I got this company. But wasn't that limited? I mean, one of the complaints was that it wasn't truly plugged in or integrated into Malaysia. Saya rasa itu kritikan yang adil, and that could have been fixed. That could have been part of the deal with Balaji. So you want to stay here, selain daripada semua benda yang kita sebut tadi, this is what you got to do. I want to see a report of berapa. Sebab MDEC dia bagi lesen kan, MDEC ada bagi lesen. Status Malaysia Digital. MD. So that should have been the conduit towards probably linking up with Malaysia. Yeah. So these are all what ifs. Tapi nak kata from the start ataupun nak kata dari segi asasnya benda ni useless, saya tak setuju lah. Just because they are tech bros or crypto bros and we don't really, there was a world, ada dunia yang kita boleh susun supaya benda ni boleh menguntungkan ekosistem kita dan memberi masa untuk bercambah. But I guess a bit too little too late. But to your original point tentang reputational damage kepada Malaysia, dan juga I think nak bercambahkan perbincangan ini, we shouldn't let this go to waste lah. Kalau kita rasa nak rasa puas hati, okay, kita dah bagi mereka yang betul-betul tak suka Balaji lah, kita dah usir dia ni keluar, kita menang. But macam saya sebut awal tadi, kita still bergantung kepada FDI dan syarikat-syarikat yang sebenarnya jauh lebih bermasalah dalam berbanding dengan dia. So kalau kita kena pilih, kalau nak jadi a sovereign, nak bina a sovereign tech stack, nak jadi lebih mirip kepada China, then buatlah, betul-betul buat. Kalau nak menjadi China, bukan nak kata nak jadi Iran, tapi you want to be somebody yang tak, sebuah negara yang betul-betul berdaulat, tak perlu bergantung kepada teknologi barat ini kerana mereka bermasalah dan sebagainya. Do you have a plan? Adakah Malaysia bersedia dan betul-betul ada plan? Kalau ada plan, let's do it. Tapi sejujurnya tak ada plan tu. Then there is no one in the policy class that is really talking about that plan. You are still talking about getting FDI from Microsoft, from Google, from Oracle. And then when it suits us, kita nak, so saya rasa this is an opportunity untuk kita sedar, okay, kita nak lebih independent, lebih bebas daripada unsur yang kita tak selesa. Now let's really have a plan on how to build an ecosystem yang semakin lama semakin bebas. Tapi saya tak nampak ada kesungguhan ke arah itu, dan saya tak nampak netizen kita pun mendesak ke arah itu. Kita hanya nampak satu hal ini, kita usir, we go back to our normal lives, sebenarnya masih lagi terikat dengan rangkaian yang kalau ikut logik netizen, kita tak nak. Yeah, I suppose ini disebabkan dia lebih mudah untuk kita menghalau network school daripada kita merungkai segala global supply chain yang melibatkan syarikat-syarikat ini. But the problem is now our reputation kepada rangkaian itu dah tak best lah. Let's see. Ada kesan lah. Akan ada kesan. Tetapi saya rasa I have a suspicion that the big FDI players don't care. Don't care lah. I mean, like, this, and they are more culturally. Yeah, all these silly tech bros, they came, they didn't know the culture. Kita dah invest kat sini dah lama dah. We know the ins and outs of investing in Malaysia. They'll probably shrug it off lah. That's true. That's fair. But untuk community startup itu, that's where kena tengok lah. And I think a task untuk tugas untuk sahabat kita Menteri Besar Dato' On Hafiz untuk use this as an opportunity lah. See how benda dah jadi, dah ada sedikit kesan kepada reputasi, but see how he can use that limelight, I suppose, to create something that is I suppose lebih diterima oleh rakyat Malaysia dengan orang Johor lah. Dan pengajaran lah, kalau ada lagi peluang macam ini, macam mana kita sebagai negara uruskan dengan lebih baik. Maybe it's not the network school, but something else might come up. Sure. Right? Some other community, some other plan untuk menjadikan satu community teknologi pemula yang datang daripada negara lain. I think that idea in and of itself, it's not something to scoff at. Yeah. Dan maybe last serious point and one less serious point. It is I suppose saya tak menafikan kemarahan rakyat Malaysia, tetapi it is a bit unfortunate that this happened because Gobin, Menteri Digital, visited the network school a few months back.
I suppose bila dia pergi, dia sudah pasti bawa MDEC punya officers yang bagi status Digital Malaysia. That was probably the best time to see how they can, integrate closer dengan Malaysia punya national aspiration. So at least bila benda ni meletup, iyalah, boleh ada kenyataan kata, yes, kita faham ada sedikit masalah, tapi we are working together in Network School supaya ia boleh membantu aspirasi Malaysia untuk menjadi sebuah negara berteknologi tinggi. But it wasn't forthcoming. It was silence from Digital Ministry and MDEC when this whole thing blew over. They just ran for cover, I guess. Waktu dia ada di Network School tu, saya pergi untuk set the interview yang kita akhirnya dapat. So sempatlah tengok Gobin ada kat situ kejap. But I guess after isu ni meletus, tidak ada kenyataan yang everyone ran for cover. But that's one thing lah, sebab saya nampak, and I get private messages from Malaysian tech guys yang sebenarnya pada mereka dia tak setuju dengan keputusan ni. Tapi semua diam. Tak ada siapa berani nak pergi ke Twitter ke kat Threads ke untuk memberi hujah. Confirm kena balon berjemaah. Like I said, Malaysian netizen state wins over network state any day. But on a lighter point, I know you don't play golf, but the golf course at Forest City is wonderful. It's a Jack Nicklaus golf course. So that's another way there. It's another thing to do there. Golf uncles. Golf uncles. So kalau anda main golf, boleh pergi ke Forest City. It's a great golf course. Anyway, so one last issue, mungkin yang ini juga, Syaril, you take us through it because you are in this space. Ini kerugian 163.4 juta yang dialami oleh KWAP, Kumpulan Wang Persaraan Malaysia, KWAP, sebuah GLIC, Government Linked Investment Company, dalam sebuah syarikat teknologi pemula aquakultur Indonesia, iaitu eFishery. Difahamkan KWAP telah melabur dalam syarikat tersebut pada tahun 2023 Julai melalui pusingan pembiayaan Series D. Jadi dah agak matang dia punya pusingan pembiayaan ketika eFishery merupakan antara syarikat the next unicorn di Indonesia, tetapi pada penghujung tahun 2024 eFishery didapati terlibat dalam penipuan korporat berskala besar selepas audit dalaman mendedahkan bahawa syarikat berkenaan didakwa manipulasi penyata kewangan, angka keuntungan serta data operasi bagi menarik pelaburan baru. Perdana Menteri PMX Datuk Seri Anwar menjelaskan di Parlimen kerugian KWAP berpunca daripada penipuan yang dirancang secara sistematik, deliberate and systematic fraud oleh pengurusan syarikat. Dan KWAP juga ataupun kerajaan juga telah menyatakan bahawa we were not the only ones that were scammed. Juga pelabur-pelabur tersohor antarabangsa seperti SoftBank, Temasek Holdings, Sequoia Capital, Nostar, dan juga beberapa fund daripada Timur Tengah juga terlibat dalam penipuan secara besar-besaran ini. Dan kerajaan juga telah menjelaskan bahawa proses usaha wajar ataupun due diligence yang sewajarnya telah pun dilakukan oleh KWAP, and it's just an unfortunate incident of being scammed. What are your thoughts? Mungkin kita boleh jelaskan apa sebenarnya eFishery tu. eFishery ni dia syarikat aquakultur macam KJ sebut, ditubuhkan di Indonesia pada tahun 2013. 2013 oleh seorang lelaki bernama Gibran Huzaifah. Sekarang ni dah dalam penjara lah sebab dia scam. Ideanya dari segi asas agak menarik, dan pada satu ketika I guess sebab scam ni dikatakan bermula 2018. Jadi for the first few years it wasn't a scam. Dia apa yang dia buat adalah dia cipta satu mesin, satu kotak automatic. It's like IoT and feeds the fish. Yes, ada gunakan IoT, dia pasang dalam kolam. Jadi bila boleh kesan lah, bila ikan tu lapar, dia lepaskan makanan ikut kadar yang betul. Jadi penternak pun jimat kos, hasil pun naik. Itu produk asas dia lah. Dan ada IoT tu yang membuatkan nilainya lebih hebat. Pada tahun 2023, iaitu waktu KWAP masuk Series D, sebab pelaburan untuk syarikat swasta ni dia ada siri lah kononnya, peringkat seed ataupun benih, kemudian series A, B, C, D, sampailah kalau dia pergi IPO, dia pergi IPO. Pada tahun 2023 adalah series D, di mana eFishery pada waktu itu dinilai sebanyak $1.4 billion. Dah unicorn lah. Dah unicorn. Itu nilai dia lah.
Dan Kuab masuk bukan 200 juta ringgit tapi 160 juta. So I think ada angka 200 tu yang silap sedikit. Dan dalam round sama yang 1.4 billion valuation itu, pelaburnya adalah SoftBank dari Jepun, Temasek Singapura, Sequoia Capital, Nostar, 42X Fund dari Abu Dhabi, Aquaspark dan juga Kuab. Jadi banyak lagi pelabur-pelabur tersohor lah yang dirasa. Do you know if the others went in before D? Yes, I think some of them were Kuab joined at D lah. Kuab only join at D. Dan biasanya bila masuk siri-siri yang dah lambat ni, series D ni, you are de-risk already lah. Sebab anda. Kita anggap bahawa orang lain dah buat all the due diligence, all the hard work lah. Yeah. So it's normal lah for it's you normal to go in late. Go with the flow lah. To go with the flow. And also selain daripada due diligence, ia kononnya lah biasanya membuktikan syarikat tu betul lah. Kalau anda boleh sentiasa meraih ataupun raise funding round after round, bermakna revenue anda memang betul, your profits are betul, or whatever lah, your cash flow is betul kan. That's why you can keep raising. Dan biasanya dana-dana pelabur ni ada strategi-strategi tertentu. Ada yang akan masuk peringkat awal supaya dia dapat pulangan yang hebat. Ada yang akan masuk ke round yang lewat lagi selamat. Tapi mungkin dia dapat hanya 2 times or 3 times the money. Tapi adakah Syahrir rasa, sorry to just because just on this point, and adakah bila dia masuk pada pusingan yang lebih matang, in this case D, supposedly the last round before IPO, adakah and this is I don't want to impugn this on Kuab, but just in general terms in private markets, adakah the level of due diligence may slip a bit? Because, Sequoia is there, Temasek is there, SoftBank is there. We still go through the steps. The steps are all there because these are all processes that need to be followed. Tetapi within the process itself, it's taken as read lah. You know what I mean? I know what you're saying. Ada unsur kebenaran di situ, but I think there's another thing here. The due diligence itself is different. Kalau anda masuk ke peringkat awal, what are you diligencing? You are diligencing the market. Adakah pasaran ni, business idea ni boleh jalan ke tak boleh? You are diligencing the business plan, right? How are you going to go to market? It's those kind of questions. You are diligencing the people you're going to hire. Who's going to be your CFO? Who's going to be your CTO dan sebagainya. Bila dah masuk series D, where you supposedly millions of revenues already, puluh-puluhan dan sebagainya, you're valued at a unicorn status. I'm not diligencing your market so much, I guess. I'm diligencing your accounts. I'm diligencing, and that's where... Well, this is where the problem was. This is where the problem was, I guess. You're diligencing other things lah. You're diligencing the path to IPO. And whether the numbers stack up. Jadi ini yang berlaku lah. Sebab yang penipuan ni didedahkan pada hujung 2024. Right after Kuab invested, seorang whistleblower tampil. Audit dalaman dan siasatan bebas dijalankan. Dan apa yang mereka jumpa bukan kesilapan perakaunan, tapi dia penipuan yang terancang. Yang telah terancang bertahun-tahun, and sekarang ni kita find out dia bermula 2018. Two different set of numbers. Yeah, so basically he just made up 2 accounts lah. Made up 2 numbers. And the mechanics mungkin membosankan orang, but basically dia ada fake number dengan real number. I don't know how, mungkin even the bank accounts pun it was faked. I guess so lah. Right? The bank accounts itself were fake, and maybe part of the diligence tak pergi kepada tanya bank tu tersebut sendiri how to get certainty of that number. Anyway, macam mana dia suruh, dia palsukan dokumen, 2 set buku account, dan syarikat-syarikat boneka diwujudkan semata-mata untuk tunjuk duit bergerak lah. So just to show the flow of money. Gibran akhirnya mengaku manipulasi itu berjalan sejak 2018, 5 tahun sebelum Kuab masuk dah ada penipuan ini, dan sekarang ni yang saya sebut tadi telah pun dijatuhkan hukuman penjara 9 tahun pecah amanah dan pengumbahan wang haram. Okay, isu dia saya rasa kita kena bezakan antara ditipu dan penipuan. Tak, Kuab. Adakah anda ditipu ataupun Kuab sendiri buat penipuan? Kuab sendiri anda buat penipuan. Saya rasa of course Kuab langsung tak ada cadangan lah yang serius bahawa Kuab ni sengaja buat benda ni. Why would you do this? Yes, but it's still 163 million. Of course. So saya rasa jumlah tu, sebab saya dengar PMX ada bagi gambaran ataupun dia bagi survey ni, ini 160 juta,
tapi jumlah kuap AUM-nya jauh lebih besar, kuap untung dan sebagainya. Saya pun rasa maybe that's not the best defense. Because 160 million is still on the absolute term still a lot. Dia bukan relative to your AUM or relative to your profit, it's still 160 million. That's relative to whatever you could have done the 160 million with, right? Jadi itu tak boleh dijadikan benteng utama lah. It's a consideration tapi bukan satu defense yang utama. Ujian yang sebenar ialah bukan kenapa rugi. Pelaburan memang boleh rugi. Soalannya, adakah proses yang munasabah telah dilalui? Correct. Sebelum anda buat keputusan ini. Correct. And sometimes you buat proses munasabah still kena scam. Yeah. And I guess kita boleh terima walaupun kita frust, tapi kita boleh terima logik itu. Was the process done properly? Dan bila kita tengok rantaian audit yang berlaku, tak silap saya 4 firma audit. Daripada firma audit sebelum Series D itu dan Series D itu dan juga firma audit yang digunakan oleh Kuap sendiri. Langsung tak ada satu pun yang telah menzahirkan isu ini. Tak bermaksud kita boleh subkon segala-gala tanggungjawab kepada firma audit, but you still have to say that that's part of your diligence process. Itu sebahagian daripada proses untuk Kuap sampai kepada satu tahap keyakinan. Dia bukan hanya buat diligence dia sendiri, dia juga minta orang lain yang lebih pakar, yang lebih ramai. Sebab kita kena tengok juga dalam dana macam Kuap ni, tak pasti berapa ramai jumlah anggota dalam pasukan pelaburan dia. Mungkin jumlah AUM dia ratus-ratus bilion, tapi tak bermaksud bahawa dia ada jumlah orang yang cukup untuk dan ada kepakaran yang sebenar untuk buat audit dan diligence untuk semua pelaburan dia. That's why you need to use external parties. Okay. So salah satu ialah firma audit. Yeah. Keduanya ialah you go in with the crowd lah, macam kita bincang tadi. Yeah. Pergi dengan Sequoia, pergi dengan Temasek. Bukan kita kata kita hormat proses dia dan kalau dia lulus, kita lulus. Tetapi itu sebahagian daripada cara untuk mengurangkan risiko. That you don't just rely on your 10 people or your 15 people to do the diligence, you also crowd in the diligence process. So in that case, I guess tak ada langsung cadangan setakat ini bahawa proses itu salah. Dan melalui proses yang biasa selama ini, dan tak ada pun scam. Cuma dalam hal ini ada scam. So maybe ada 2 perkara yang saya nak bangkitkan daripada analisa Syaril tadi. So if Kuap, katalah ini andaian kita lah, dan tadi pun Syaril tak berapa pasti berapa ramai dalam tim bahagian pelaburan Kuap yang ada kemampuan dan kapasiti untuk buat penilaian yang lebih mendalam selain daripada proses due diligence yang biasa. In that case, where you have limited capacity, assuming, should you be making these kinds of investments? You know, I mean, Kuap ada banyak bentuk dan instrumen pelaburan yang selamat. They've decided, of course, part of their AUM, and I suppose a small part of their AUM will go into these more high risk but potentially high return investment, which are private markets investment that you do in tech. Dan adakah episod ini akan memberi kesan kepada appetite Kuap untuk buat pelaburan seperti ini, where there's limitation in terms of capacity to evaluate, and pernah dah kena scam dah, because going with the crowd obviously also has its risks. What do you think is going to happen now at the board level in terms of asset allocation? Objectively saya harap tidak berlaku begitulah, kerana betul apa yang KJ kata, akan ada kesan psikologi at the very least. Kalau saya seorang anggota dalam pasukan pelaburan Kuap, I'm not saying the people there, but just generally speaking, or any institution, yang mana saya lihat kalau saya buat pelaburan-pelaburan yang macam ini, yang mungkin niatnya baik untuk mencambah pengalaman kita dalam pasaran swasta, dalam startup, dalam teknologi. Okay lah, dah series ni kira macam scale up lah kan, tapi saya nak pengalaman macam itu, sebab dengan pengalaman itu mudah untuk kita mencambah ekosistem yang serupa di Malaysia. Mungkin cadangannya, okay, saya buat pelaburan dalam e-fishery syarikat Indonesia, tapi is there any way I can bring this technology to Malaysia and menguntungkan industri perikanan di Malaysia? Semua tu niat tu baik, tetapi kalau ini risiko dia, kalau ada risiko scam dan saya akan disiasat,
dan saya akan mendapat tomahan yang besar PAC is going to call you. PAC is going to call you, SPRM dah buat siasatan dan sebagainya. Lebih baik saya hanya buat pelaburan yang tak ada orang tahu. Saya main dalam pasaran saham, Safe lah, equities, bonds. equity bonds, syarikat, bond MGS Malaysia. Saya hanya melabur dalam pasaran awam, dalam bursa, dalam Nasdaq dan sebagainya. All my AUM goes to public markets. Kalau saya nak main pasaran swasta pun, saya hanya main di tempat yang sangat-sangat selamat, real estate, infrastructure, yang susah nak scam lah. Real estate kan. infrastructure project tu ada. Kerugian kalau ada pun takkan jadi macam ni. Dan saya tidak akan dipuji pun kalau saya mendapat pulangan yang besar. Jadi tak perlu pulangan besar. Saya hanya bagi 6, 7%, 8% tahun. Setiap tahun, that's enough. Yep. And I don't get in the news and nobody attacks me. That would be a logical reaction. Correct. Tetapi untuk ekosistem syarikat pemula di Malaysia dan di rantau ini, saya rasa ada peranan untuk entiti seperti KUAP. Terutamanya KUAP yang tidak mengambil secara direct duit kita. Kalau PNB, kalau EPF mungkin ada hujah kata it's a bit risky, I don't want to do this because saya kena tiap-tiap tahun saya kena bagi dividen kepada kita lah yang simpan dalam ASB, yang ada KWSP. Tapi itu pun saya rasa there's an argument for a small part AM, but fine. KUAP ini pula adalah macam khazanah dalam konteks duitnya hanya datang daripada kerajaan. Of course kita sebagai pembayar cukai ada link, tapi maksud saya sependengar faham dia tidak direct dengan kita sebagai pemegang saham ASB dan sebagainya, unit US ASB dan sebagainya. Jadi saya rasa ada peranan untuk mencambah ekosistem. Dan if you don't do venture, if you don't do technology, then anda akan mengeluarkan satu lever yang ada, iaitu the monetary investment into. Untuk membina ekosistem ni bukan hanya pelaburan, saya faham. Tapi pelaburan is part of this. And an understanding of how tech works and understanding of investing in and pricing these companies is important. Jadi saya harap, perlu disiasat kalau ada sebarang salah laku. Hipotesis saya adalah the process was followed well, but this was a scam tersohor yang telah menipu ramai orang. And I hope it doesn't lead to a situation where KUAP ataupun mana-mana entiti menjadi sangat takut kepada risiko sehingga mereka tak nak buat benda ni lagi dan dia kembali kepada KUAP yang lama ataupun entiti yang lama. We just play safe and we just become boring capital allocators. Saya rasa Malaysia berada dalam kedudukan we need something more than just safe capital allocation. Wonderful defense of your industry. It's a helpful suggestion is to try to get KUAP or any of the GLICs to highlight successful investments in private markets. Because as far as the public mood is concerned, dan kita melihat perkara ni dalam case Network School and also now KUAP, is that government funds, whether they are direct government funds or indirect government funds, should not be in these kind of investments. Saya setuju dengan Syaril. Of course ada peranan untuk pembiayaan daripada dana seperti ini untuk ekosistem tech, terutamanya ekosistem tech tempatan. Tetapi the narrative has been set back because of this. Betul. Dan kalau tidak ada usaha yang proaktif, if as I see what's happening now, KUAP seperti mana MDEC dan Digital Ministry is just running for cover and just hoping that this will blow over, that's not going to help. You got to really advocate for, like you did, advocate for your strategy, advocate for that sector of AUM going into that sector. A small part. Small part. Sebab kalau kita run for cover, then in today's world you have to nampak macam salah lah. Nampak macam salah, nampak macam tak confident, nampak macam dah you basically have admitted that you did something wrong lah. Yang pertama. Yang kedua, and maybe response to the second part. Dalam case macam ni, it's really difficult because saya faham di sudut daripada sudut KUAP dan juga sudut kerajaan yang dijawab oleh Menteri Kewangan Anwar. And then the last point later, I'll talk about the political fallout from this, is in this case, does a head roll or not? It's a tough one, isn't it? Because procedurally everything was followed, but clearly something went wrong. So mungkin the first two points first. Yang pertama, communication. Communication. Secondly,
can a head roll for Hmm. something like this? And then third, we'll talk about the politics later. Komunikasi saya setuju. Waktu kontroversi Fashion Valley pun kita bincang poin yang serupa. Khazanah tak berapa ke depan dalam komunikasi. And I guess to be fair to these Glick professionals, they're not like us. They're not trained to communicate. Yeah, but they have enough money to hire people who can, I guess. who can communicate. I guess. Yeah. Tapi itu terpulang pada JLIC untuk macam mana nak mengubah strategi komunikasi supaya tidak hanya corporate comms, dry corporate comms statements, but a bit more front-footed lah. And I think I've made that point even dalam podcast saya lagi satu subtext. I think the same case applies here. Kedua ialah beyond, as part of the communication, kena juga macam kena mengaku sikit lah kekurangan. Jangan kata okay proses, ya betul, boleh jadi proses tu dipatuhi, tapi mungkin proses tu sendiri perlu berubah. Ya? Tak ada unsur penipuan oleh Kuab, tak ada unsur rasuah dan sebagainya barangkali, tetapi how can we learn from this? Bagaimana kita nak belajar daripada this experience, pengalaman ni. Contoh, pengajarannya bukan jangan melabur dalam syarikat-syarikat pemula ni ataupun syarikat-syarikat swasta macam ni. Pengajarannya adalah due diligence kewangan saja mungkin tak cukup. Mungkin kena ada usaha untuk go to the sort of the operational technical diligence. Kalau itu tidak begitu kukuh, lebih diperkukuhkan. Contohnya this kotak ni lah. Dia kata Gibran ni claim ada 400,000 ke berapa banyak kotak. Okay, mustahil lah kena pergi tengok 400,000 kotak. Tapi maybe there needs to be stronger sample size untuk check. Tanya dengan Gibran, okay, give me the list of 400,000. Saya nak pilih yang mana saya nak pergi tengok. I'm just speculating. Mungkin bahagian unsur penipuan ni adalah Gibran dan tim e-fishery ni dia yang menentukan kotak mana yang kita pergi tengok. Sebab dia yang mengurus scam ni kan. Kalau kita secara rawak kata I want to go this one, you must go now. Kalau tidak, saya tak nak melabur. Maybe that's part of the lessons, right? Yang kita boleh buat. Kedua ialah, boleh tak struktur perjanjian ataupun struktur the agreement, the term sheet itself, yang dibuat dalam pelaburan dalam mana-mana syarikat itu ada unsur clawback ataupun ada unsur put option. Kalau ada apa-apa yang tak sedap, saya sebagai pelabur ada hak untuk put ni, maknanya saya kena jual balik saham tu kepada anda, the management team or the founder team. Maybe not many people will agree to that, but itu mungkin satu proses yang boleh diceritakan bahawa Kuab akan ambil ataupun pelabur-pelabur sekarang akan ambil untuk mengurangkan risiko. It doesn't solve everything, sebab kalau ada penipuan, there's nothing more you can put, but at least ada usaha dan ada komunikasi kepada rakyat bahawa inilah pengajaran yang kita dah ambil untuk bukan hanya buat diligence yang lebih kuat, tetapi dalam struktur pelaburan itu sendiri ada cara untuk kita keluar, ada cara untuk kita lari. The moment kita hidu something funny, there's something we can do to sell our shares. These are things that mungkin sebelum ni tak dibuat, understandably, because there wasn't a need for it. But now these are examples lah. Kalau dibuat benda tu, saya rasa rakyat boleh maafkan, boleh terima, okay, you are learning from the lessons. To your second question, should a head roll? Sebab saya tengok ada komen PM kena letak jawatan, pengurusi Kuab kena letak jawatan. I personally don't think that's necessary. Saya rasa dalam hal ini, selagi lah SPRM buat siasatan katanya, kalau ada sebarang unsur lain kita tak tahu, lain cerita. Tapi kalau dalam hal ini ada penipuan yang telah berlaku ataupun ditipu, because of the point kita cakap tadi. Because if a head roll so publicly, kalau dihebahkan, okay, disebabkan ini, this fella has to go, dia akan memberi message yang sangat-sangat negatif kepada semua Glick yang lain. Saya pun tak nak buat benda ni lagi dah. Putting a head on a stick and say, okay, this is the guy who's going to pay for this. I think there's more ecosystem damage. Yeah, I think so. I think maybe something a bit more subtle. Measured and subtle. To say that there have been consequences and to also address the reputational damage that Kuab has taken, which you cannot deny that it has taken a reputational damage. No, notwithstanding the fact that you came later, you came after Sequoia, SoftBank and Temasek. I think there has to be some repair work that needs to be done. Yeah. Tapi dari segi, do people actually have to be fired? I don't know. I don't. I mean that's something, like I said, measured lah. That's something for the board to decide and for MOF to decide, because ultimately
Co-op ni adalah entiti di bawah Yalah, tu Menteri pulang pada Kewangan. Kementerian Definitely, I mean, the suggestions that Minister of Finance has to resign, I think is not tak wajar lah. But on the political point, ada yang kata kenapa PAS kena pemuda PAS keluarkan kenyataan bahawa PM has to be responsible for this. I think that's par for the course in politics. You can't stop them from saying that. Especially bila salah satu daripada janji dulu Pakatan Harapan adalah the PM and the Minister of Finance should not be the same person. Yeah. It's easy for PAS to attach themselves to this and to spin it. So I don't think that you should complain about the opposition making this an issue, because they will make it an issue. Dan I think government pun frustrated kenapa sebut 200 juta bukan 163 juta. Hey, guess what? My KBS 100 million is still there, but it was 38 million. And the guy has been found guilty, found guilty by a court of law, but I still get that all This the time. 100 million. 100 million, it's 38 million, and the guy has been found guilty by a court of law, but still rehashing. So, guess what? It's par for the course. Kalau kita berdepan dengan isu yang sama, you should just have to continue to answer lah. And it's frustrating because people still use it against me. People will use this against you. Tough luck. That's part of being in government. Yeah. Okay. Okay, itu saja. Terima kasih.